بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وصوابه سبحانه وتعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح العارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا مستقيما يا ربنا يا رب العالمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين. كتاب التي من بنين sama di mana? Sambung ke pita habis Babun muka 15. Itu dah. Babun fi arkanis salati. Babun, ini suatu bab. Bermula ini ni ialah suatu bab. Ini bab ni ialah suatu bab pada menyatakan, yang adalah ia pada menyatakan, nak menerangkan, nak mencerahkan, nak menjelaskan, nak menyatakan segala rukun sembahyang. Nak berkecek masalah rukun sembahyang. Itu dia. Sebelum pada tu jangan terlupa lah takrih rukun tu gapo. Rukun-rukun tu apa ha? Kita duk ngaji mari lama-lama tu rukun tu gapo? Ma yatawaqqafu sihhatu syai. Kalau ma yatawaqqafu alaihi sihhatu syai'i wa huwa juz'un minhu. Tu tak rihat mudah-mudah dah tu. Ma yatawaqqafu alaihi sihhatu syai'i wa huwa juz'un minhu. Tu turukun, turukun apa? Apa rukun? Kalau kita terjemah turuk dalam hak Arab kita tulis tu, ma yatawaqqafu ialah barang, perkara, amalat atau pekerjaan, yatawaqqafu alaihi, yang tergantung, terhenti atasnya atau barang tu. Benda yang tergantung dan terhenti atas benda tu, sihatu syaih, oleh sah sesuatu amal. Suatu amalat nak sah kena tergantung atas benda tu. Tak ada benda tu tak sah. Tak ada benda tu tak terpakai amalan. Wa huwa padahan ia ia ma tu. Tu benda tu tu juz'un minhu, satu juzuk daripadanya, daripada asyai, daripada suatu tu juga. Maknanya kena ke satu juzuk daripada benda. Tu bahasa Melayu kita buat lagu mana mudah-mudah. Betul rukun tu tulis. Sebagai peringatan lama tu betul. Rukun arti rukun ialah, rukun ialah perkara yang terhenti atasnya oleh sah
sesuatu amalan. Suatu amalan. Dan perkara itu termasuk dalam juzuk bagi amalan itu. Itu kena ke juzuk dah orang panggil. Kecek bahasa kita lagu mana? Rukun semaya tu apa? Perkara yang buat wisah semaya. Tak ada muga tu tak sah semaya. Kalau tak ada muga tu semaya kita tak sah, tak terpakai. Dan perkara tu tu kena kepada diri semaya dah. Kena ke diri semaya dah. Rokok. Rokok ni rukun semaya. Karena kalau tak rokok tak sah semaya. Rokok ni wak wisah semaya kita. Dan diri rokok tu kena ke juzuk bagi semaya dah. Masuk lemahiyah dia dah. Kena ke diri semaya dah. Tu kena ke diri semaya dah. Tak super syarat. Syarat ni benda yang buat wisahkan amalan juga. Tak ada perkara tu tak sah juga amalan. Tapi diri benda tu bukan kena ke juzuk bagi amal tu. Nah, misalnya kita kata. Kita kata mengadap kiblat. Syarat bagi semaya. Tu kita lepas dah. Mengadap kiblat ni syarat bagi semaya. Kalau tak mengadap kiblat, maka tak sah sembahyang kita. Tak sah. Maka syarat tu benda wak wisah semaya. Maka mengadap kiblat tu wak wisah semaya kita. Tak mengadap tak sah. Patut soalannya, diri mengadap kiblat tu diri semaya tak ke? Bukan juzuk semaya. Karena mengadap kiblat dia macam-macam. Kadang mengadap nak baca kitab, nak baca Quran. Macam-macam lah mengadap ni. Tu. Tak itu. Tu. Dia cara mengadap kiblat dia bukan terhantu pada semaya saja. Ambil air semaya, berwuduk. Berwuduk ni benda yang buat wisah semaya. Kalau tak berwuduk, maka semaya tak sah. Tak sah. Maka wuduk tu buat wisah semaya. Maka diri berwuduk tu bukan diri semaya lagi. Karena bila berwuduk dah, tak lazim kita jadi semaya. Boleh jadi berwuduk tu karena nak baca Quran. Ambil air semaya tu nak nak tidur ya. Gitu ya. Tu orang panggil tu syarat tu. Syarat. Rukun ni kena ke diri benda tu dah. Orang panggil masuk lemahiyah benda tu dah. Nampak dah gambar tu dah. Kalau gitu, rukun semaya ni perkara yang terhenti atas dia oleh sah semaya. Tak ada perkara ni semaya tak sah. Lepas tu perkara-perkara yang lagi akan datang ni kena di atas diri semaya dah. Kena atas semaya dah. Masalah juzuk semaya dah. Baca Fatihah kena ke juzuk semaya dah. Nampak tu dah. Betul dah. Tu rukun nama dia. Maka segala rukun semaya tak ada berapa. Kamu sana tengok. Ini suatu bab pada menyatakan segala rukun sembahyang. Rukun sembahyang. Bermula rukun sembahyang itu 13 perkara, kata dia. Bermula rukun sembahyang tu. Rukun bagi sembahyang tu. Tu. Murad dengan sembahyang, yakni sembahyang fardu lah. Sembahyang fardu. Karena kalau sembahyang sunat, tak cukup 13. Tak apa. Ya ada benda hak tak wajib. Supaya dengan masalah berdiri tu. Tu masalah berdiri. Lepas tu, masalah duduk antara dua sujud. So, atau berlaku ada khilaf kata tak mesti. Tu kalau masalah sembahyang sunat. Tu. Kalau kita kata, berarti bermula rukun bagi sembahyang, yakni sembahyang fardu tu, ialah khabar. 13 perkara. Ada 13. Jok di tadika lagi dah ngaji. Rukun 13. Rukun 13 kan panggil. 13 ni kita ni, kalau Safinatun Najah kita nak mengaji, 17. Sebut. Ada kitab kata 18. Ada. Kitab kata 14 pun ada. Macam-macam. Pakut mana dia ada khilaf gitu lalu.
khilah tu khilah rupa ya, hakikat hak tulah, hakikat hak tulah. Ha tu tulis situ tak apa pada 13 tu. Ha tu 13. Jadi berkata setengah ulama 18. 18 dengan ditambahkan tumakninah dalam rokok dan i'tidan, dan pada i'tidan. Dan sujud. Dan duduk. Antara dua sujud. Dan niat keluar dari sembahyang. Ha, ada ulama yang kata wajib. Ha, tapi do'eh lah. Do'eh. Kau do'eh. Dalam keadaan itu kita nak pelihara juga kau doa itu, maka sunat niat keluar untuk nak jaga keluar daripada kau hak kata wajib tu. Maka kau hak kata wajib tu yang bila kata rukun, bila kata rukun, itu dia. Nampak tu dah. Dan kata setengah yang lain, buat lagi. Dan kata setengah yang lain, 17 dengan dicabut niat keluar dari sembahyang. Ha, we tu behok tu kerana hok pendapat yang sahih asahnya benda tu bukan wajib. Ha, sunat ya. Sunat ya. Ha, tu jadi bukan rukun, dia bukan wajib, bukan rukun. Ha, tu. Asal situ. Ha, tu. Dan kata setengah yang lain, hubung lagi. Dan kata setengah yang lain, 14 dengan dibilang segala tumakninah itu jadi satu rukun jua. Jadi satu rukun jua. Boleh. Ah tu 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 duk khilaf situ, duk berkhilaf. Ah tu. Maka kita ada perhati daripada kita tulis mari ni, orang panggil khilaf gapo lagu ni? Eh. Khilaf lafzi, khilaf pada rupa je, hakikat tak ada khilaf. Cuba tengok eh. Tak tengok eh. Hak duk buai, cabut bilet 14. Benda tu lah tu ada situ. Dia ada situ. Lepas tu hak kata 13 pun, dia tak menolak benda tu tu. Cuma dia bila kata syarat ya, bukan rukun. Hak kata 13 tu. Tu. Dapat tu dah. Orang yang demo hak kata 17 tu, demo bila hak syarat tu, buat jadi rukun. Tu itu khilaf betul tu. Akhirnya, kalau tinggal tak sah belakang. Semaya tak sah juga. Tinggal tak tinggal. Kalau kita tinggal tak sah juga semaya kita. Nampak tu dah? Haa tu, hotak ni kita tulis. Ha, kata setengah ulama 18, Imam Syirazi tu, ada sebut lagi tak tembih dia tu. Haa 18, tambah tu maknino, kira sosok lah dah. Lepas tu kita tambah akan apa? Niat keluar daripada semaya. Sebelum pada wisalah ada, as-salah. Dekat as-salah tu, kena niat keluar daripada semaya tu. Niat keluar daripada semaya tu, Imam Syirazi masuk dari rukun. Tapi pendapat dia tu da'if dalam mazhab kita Syafi'i. Mazhab kita da'if pendapat tu. Tapi dalam keadaan da'if pun, sunat kita peleherakan lagi pendapat tu dengan di kita niat jugalah keluar. Sunat niat keluar daripada semaya. Tapi we ingat malak, kalau niat dulu belum salat, batal. kena niat sama betul dengan wisalat. As-salah. Betul as tu niat tu. No, niat tu baik. Niat keluar. Bila niat keluar betul as-salah, maka hasilah pahala sunat.
Kalau niat lepas pada asal lah dah, tak pakai, tak hasil, tak hasil pahala. Sebab salah dah. Tubik dah. Bila niat tubik buat apa dia tubik dah. Tak nampak tu dah. Kalau gini tubik belum salah, batal. Moga tak bisa lagi, tubik dah semaya. Ha, batal. Nampak lagi tu? Tu rupa dia. Imam Syirazi. Adapun hak kata 17 tadi Imam Nawawi dalam kitab Raudhah dia. Dia sebut 17. Imam Nawawi bila 17, Imam Nawawi tak bila masuk hak niat keluar tu dalam rukun. Dia bila 17. Hak kata 14 bila segala tumakninah biya disa tu Imam Al-Mawardi dalam kitab Hawi dia tu. Macam-macam lah. Khitab ulama. Duh khilah. Ala kulli halin khilah tu khilah lafzi saja. Tu. Orang panggil. Tekan-tekan habis soro je. Sud-sudnya jadi hak ulok. Sud-sud tak ada apa-apa dah pun. Tu. Habis itu. Kemudian kata Musannif rahimahullah. Rukun semaya tu 13. Hak ni lah hak masyur. Hak ulama kita dah bawa main lama-lama. 13 rukun. Mana 13 tu? Pertamanya, pertama daripada 13 perkara tu. Pertama dianya ialah niat. Niat sengaja, apa? Mengsengaja perbuat sembahyang. Ha, tu lagi akan datang huraya tu. Tu niat mengsengaja perbuat sembahyang. Sengaja nak buat sembahyang. Niat tu dengan hati. Hak ni tepat niat tu. Hak panggil hati tu tepat niat. Bukan mulut. Adapun usalli tu. Hak tu sunat saja dalam mazhab kita Syafi'i. Dan jadi bida'ah pada setengah-tengah pendapat. Setengah-tengah puak. Setengah puak pakai kira bida'ah lalu dah. Nampak jadi teruk da'ah. Tu. Tu habis itu. Tu habis itu dah. Niat dengan hati. Hak ni niat nak masuk sembahyang. Adapun hak saat ni kita dah tulis niat keluar hak tu. Niat keluar. Niat masuk, niat keluar. Hak niat bila kita niat keluar tu kena jaga tu. Kalau kita pergi niat dulu belum pada wisalah, hak tu batal sembahyang kita. Batal. Maka bagi saya pakai tak sah lalu. Tak sah mai. Seolah kata kena. Walaupun benda sunat je tapi siang eh. Benda sunat tapi mak tak kena cara dia batal sembahyang free. Maka rukun tu kita bakal tinggal. Bukan rukun tak jadi sunat hak tu bakal tinggal dah kita. Tu. Bakal tinggal. Dia orang panggil tak ada dengan modal. Tak ada dengan modal. Nak ke sunat khabar-khabar pergi pelak gerak niat dulu pada salat juga. Cuk. Kalau niat lepas terhengar juga. Tak hasil pahala sunat pun sembahyang tak batal. Gitu. Lagi ada kalinya masalah sunat. Niat tu dengan hati kita. Kedua daripada 13 rukun tu takbiratul ihrami. Takbiratul ihram. Tu dia. Takbiratul ihram. Takbir yang jadi sebab bagi diharamkan. Nanti orang panggil kalau takbiratul ihram ni min idafatin sabab ilal musabab. Orang panggil idafat sabab kepada musabab. Takbiratu tu mudaf. Al-ihrami tu mudafu ilai. Al-ihram tu apa makna asal ihram? Ihram ni mengharamkan. Mengharamkan. Maka sana idafat lafad takbirah kepada ihram. Orang panggil idafat sabab kepada musabab. Apa makna? Tulis situ. Yakni dengan sebab takbir itulah. Dengan sebab takbir itulah. Diperharamkan. Kerja. Perkara-perkara. Yang boleh dikerja sebelum itu seperti makan dan bercakap apa itu seperti makan dan bercakap
tu. Jadi bila takbir pak, hereh dah. Dulu halah. Dulunya boleh. Dulu sebelum pada takbir tu boleh lagi. Tapi bila Allahu Akbar pak, hereh dah. Hereh ke apa? Setengah-setengah perkara tu lah bukan semua. Hak tak herehnya nyawa. Nyawa tak hereh. Lepas ada takbir pun tak nyawa lagi. Tu. Hak boleh lagi. Hak boleh tengok sana sini ha tak ada hereh hak tu. Makro ya. Sunat tengok tempat sujud. Tengok ke sana ke sini tu. Tu hak tak hereh. Tak hereh dulu haruh. Maka lepas takbir pun haruh. Setengah-setengah perkara yang dulunya halal seperti bercakap boleh kecek. Tapi bila takbir haram dah nak kecek. Sebelum pada tu boleh makan minum. Tapi bila takbir haram dah makan minum. Sebelum pada tu boleh bergerak, berlakah, nak lopak, pergi mari boleh. Tapi lepas sembahyang haram dah nak lopak tu, batal. Tu sebab tu takbir tu jadi haram. Idafak sebab kepada musabab ke apa ni. Ha ni hak ni takbiratul ihram. Takbir nak masuk sembahyang dah ni. Ha ni masuk dari rukun yang kedua. Rukun yang kedua. Nanti musannad akan bercara tu syarat dia ada banyak mana takbir tu. Tu. Wah, tak kena lagu, tak kena cara dia, tak sah pula. Ketiganya, ketiga daripada 13 perkara tu. Ketiganya berdiri betul. Kata dia. Al-Qiyam berdiri betul. Yakni tulis itu. Yakni berdiri pada sembahyang fardu. Berdiri pada sembahyang fardu. Bagi yang kuasa. Ha, kita nak kait lagi tu. Berdiri pada sembahyang fardu bagi yang kuasa. Ha, tu kena kait. Sebab apa takdir kata pada sembahyang fardu? Kerana sembahyang sunat tak disyaratkan dan tak jadi rukun. Berdiri tu boleh kita duduk. Walaupun kita kuasa nak berdiri. Sembahyang duduk aku. Ha, boleh. Main sunat. Tapi pahala tak suka lah. Pahala boleh sekerak lah. Pahala ya. Oh ya wui. Allah tak lawi pahala ni mengikut penat dia. Dia penat tinggi. Dia boleh pahala banyak. Tak kira semaya duduk nak boleh sama dengan semaya berdiri gitu. Tak sama. Cuma soh dah sembahyang kita. Walaupun kita kuasa untuk berdiri. Bila kita duduk tu soh. Masa Allah semaya sunat. Tapi kalau semaya fardu. Selama mana kuasa berdiri, kita duduk tu tak sah. Tak sah sembahyang kita. Maka bagi yang berkuasa, berdiri betul. Lepas tu soalannya, gana kena ambil rukun ni tok yang ketiga, berdiri ni kan. Padahal berdiri dulu mula-mula. Ya dah. Belum pada takbir tu kena berdiri dah. Belum pada usalli tu. Belum pada belum pada niat lagi dah kena berdiri dah. Tapi kena maritak yang nombor tiga. Tu tulis lagi hubung saat ni. Ditakhirkan berdiri daripada niat dan takbir. Ditakhirkan berdiri daripada niat dan takbir. Padahal berdiri itu ialah mula-mula perkara yang dikerjakan. Mula-mula perkara yang dikerjakan kerana niat dan takbir itu. Kerana niat dan takbir itu rukun bagi tiap-tiap sembahyang. Rukun bagi tiap-tiap sembahyang. Adapun berdiri maka ia bukan rukun bagi sembahyang sunat.
Bahkan harus duduk padanya. Jika kuasa berdiri sekalipun. Jika kuasa berdiri sekalipun. Habis. Situ. Ha, sahabat ulama mai tak nama tiga. Kalau kita kira sungguti eh. Kena diri mula-mula sebab tak ada niat tu kena berdiri dah. Atas jadah kita. Atas jadah. Tapi ulama tak nama tiga dengan sebab dia ni bukan rukun bagi tiap-tiap semaya ni. Niat dan takbir itu hak tu niat rukun bagi tiap-tiap semaya. Fardu ke sunat ke tak kira. Kena niat, kena takbir. Kena takbir datul ihram. Nampak tu dah? Tu. Habis. Bukan nak sujud, nak sujud ilawah. Sujud syukur pun kena takbir. Kena niat dan takbir. Haa, tengok tu. Tu. Siapa ayat sejadah. Niat. Kena takbir. Allah. Allahu Akbar serta niat sujud sejadah. Bukan turun sujud lalu sang. Dah. Ada tak turun pergi lalu? Ada tak? Ada. Hak teruk laginya pakai tok atas ni duk baca atas meja dah. Baca meja duk gitu. Oh, tu lepas baca siap, qurru sujada wa subhu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Pakai tok atas takusi meja lalu. tu jadi orang panggil tak kena cara belaka tu. Tak kena cara tu. Nanti akan bicaralah masalah sujud sejadah, sujud tilawah, sujud syukur. Boleh. Tu. Tak imolat takbir Allahu Akbar niat sejadah. Lepas tu turun, niat sujud, lepas tu turun pergi sujud. Niat. Lepas tu kena cerak kata tempat yang kita turun tu tempat yang suci tu lah. Ya kena bila niat sujud, dia super semayah bila. Dia kira dihubungkan dengan super semayah dah tu. Kena suci badan, kena ada wuduk. Kena ada asmayah, suci pakaian, tempat sujud kena bersih, cuci daripada najis. Semua tu syarat tu lah. Keduanya takbiratul ihram. Ketiganya berdiri betul. Habis situ. Keempatnya, keempat daripada 13 perkara tu. Padahal kita lagu ni yang dengan jari kapung. dah. Tak lagu ni. Keempatnya, keempat dari 13 perkara. Membaca Fatihah. Membaca Al-Fatihah. Membaca surah Fatihah. Baca Fatihah. Yakni pada tiap-tiap rakaat. Yakni pada tiap-tiap rakaat. Baca tiap-tiap rakaat. Bukan kata baca di rakaat pertama sedak. Seperti setengah-setengah mazhab kak. Gitu. Tak mazhab kita Syafi'i kena tiap-tiap rakaat kena baca Fatihah. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Tu. Habis situ. Keempatnya membaca Fatihah. Kelimanya, kelima daripada 13 rukun tu lagi. Hak kelimanya rukuk. Tunduk kepala turun lagi akan datang juga bicara dia. Rokok. Rokok. Ni masuk dalam ulama kata masuk dalam rokok ni masuk dalam khususiat bagi umat ni. Ketentuan bagi umat Muhammad je. Umat dulu ni tidak diperintahkan rokok untuk dalam ibadat. Sujud tu ada berlaku. Umat dulu pun sujud. Tapi rokok ni khas kepada umat Nabi Muhammad kita sallallahu alaihi wasallam. Cara beribadat berbentuk rokok ni eh. Rokok ni. Apa tu ulama apa tu dia mau kata, "Pak ya Quran apa Allah Taala suruh Siti Maryam warka'u ala warka'i dan ada juga Allah Taala suruh pada nabi yang lain warka'u ma'ar raki'in. Hendak rokoklah kamu serta sekalian orang yang rokok." Pakok mana? Tu ulama kata warka'u situ dengan makna sallu, hendak semayalah kamu seperti bersama dengan orang yang semaya.
Bukan suruh rokok atas kaifiat yang maklum ni tak ni. Tu orang panggil. Tu. Habis tu dah. Kelimanya rokok. Keenamnya keenam daripada 13 rukun. Lagi akan datang tu rokok pun nak cara ke depan tu. Keenamnya keenam daripada 13 i'tidalun. I'tidal. Apa i'tidal? Apa i'tidal? I'tidal ni apa sang? Bangun daripada rokok gitu dah. Gitulah. Bangun daripada rokok. Tu. Lepas tu kalau sebelum daripada rokok tu tak ada bangun, tak ada betul, kira ke mana pula? Murad dengan i'tidal ni iaitulah kembali kepada kelakuan sebelum rokok. Mudah kita. Mudah. I'tidal yakni kembali kepada kelakuan sebelum rokok. Kembali kepada kelakuan sebelum rokok. Belum pada kita rokok, kita duk kelakuan lagu mana, klik ke kelakuan tula tu. Tu i'tidal nama dia. Nampak tu dah? Lagu mana sebelum rokok kelakuan kita? Maka lagu tu lah. Ni soalan kata kita semuanya tidur lagu mana? Kalau munduk kata i'tidal tu kena bangun. Bangun boleh rokok. Bangun boleh semuanya tidur pun kata kena. Tak jadi rokok lah dah kalau semuanya tidur dah. Munggu duduk tidur. Murad dengan rokok ni lagu mana? Kembali kepada kelakuan sebelum pada kita rokok. Itu i'tidal. Murad dengan i'tidalnya kembali kepada kelakuan sebelum daripada kita rokok. Tu. Belum lagu mana? Lagu tu. Kadang-kadang pakai isyarat dengan kepala ya. Allahu Akbar. Rokok. Lepas tu. Sami'allahu liman hamidah. I'tidal lah tu. I'tidal lah tu. Bukan berdiri ni. Bukan bangun ni tu. Kembali kepada kelakuan sebelum pada kita rokok tu hukum namanya i'tidal. Boleh. Ni, lagi akan datang juga tafsir dia tu depan lagi. Ni musalah sebut so dengan cara ijman dah. Ketujuh daripada 13 perkara. Ketujuhnya ialah sujud. Sujud. Ya kecek kau dah tu ya dah. Sujud. Kau dah tu. Kena kata lagu mana sini. Yakni sujud dua kali. Bagi tiap-tiap rakaat. Itu kena takdir lagu tu. Sebab dalil depan lagi yang lain pula. Kalau tak buat lagu tu tu jadi. Jadi semabu. Sebab ada setengah ulama yang bila suku-suku lagi nak ayat semula. Ketujuhnya sujud. Jadi sujud. Dua kali bagi tiap-tiap rakaat. Rakaat pertama sujud dua kali, rakaat yang kedua sujud dua kali, rakaat yang ketiga sujud dua kali, rakaat yang keempat sujud dua kali. Itu sujud. Itu maknanya sujud. Sujud dua kali. Maka kecek sujud ni masuk dua dah tu. Dua-dua dah. Sujud pertama, sujud yang kedua pun masuk lehok ni dah. Faham tak dah? Tu. Ada setengah ulama je bila ke lagu ni. Sujud pertama satu rukun. Duduk antara dua sujud satu rukun. Sujud yang kedua satu rukun pula. Kalau gibel lagu tu boleh juga, tapi kena kurang kat depan tu lagi. Tu. Ni sini je pakai kecek umum hak ni. Lepas tu kita tambah satu lagi. Akhirnya 13 juga. Tu tengok. Ketujuhnya sujud. Sujud. Ni ada syarat dia. Lagi akan datang insya-Allah. Kedulapan daripada 13 perkara tu pula. Hak kelapai lah. Rukun yang kelapai. Yang main-main. Hak ni fardu ain ni. Allah, orang kampung ni kadang-kadang buat turuk-turuk gitu ya. Dan mau tunduk. Dia mau tidak.
Sami Allahu liman hamidah, hamidah hamidah ke puah ya ta. Tu Allahu sami Allah Sulaiman hamidah, Sulaiman hamidah. Tu ikut se. Tak leh kena kira ngaji. Ngaji. Tu. Kok tiap-tiap orang kena tanya diri. Tanya diri masing-masing. Buku semaya ni aku ngaji daripada pia. Buku mi'ai semaya ni aku mengaji daripada pia. Dan buku semaya aku belajar menuntut daripada siapa. Kerana Nabi kata, Sallu kama ra'aitumuni usalli. Hendak sembahyang oleh kamu, hei sahabatku. Seperti kamu nampak ku semaya. Sebab aku ajar kepada kamu dah tu. Ra'aitumu tu ulama kata, nampak dengan mata kepala ni sebab kepada sahabat. Dan nampak dengan makna tahu dan belajar nisbah kepada tabi'in dan siapa kita lah ni. Maknanya kat mana? Hei sahabat, mung semayalah supaya mung nampak ku semayal. Hei tabi'in, mung semayalah supaya mung duk belajar daripada sahabat tu. Hei tabi'in, tabi'in, mung semayalah supaya mung duk belajar daripada tabi'in tu. Hei muslimin, mung semayalah seperti mung belajar daripada tok guru. Dan yang tok guru belajar daripada tok guru dia. Dan tok guru dia belajar daripada tok guru dia. Dan belajar daripada tok guru dia. Siapa kepada Nabi? Lepas tu soalannya, kita ni belajar cara semayal di bio. Ha, tanya pak cik. Eh? Cikgu, hang ada? Hang ada? Tupung, cikgu. Ah, tekah tu bukan duk, bukan duk nak belok layan sangat tak ada. Okay. Cikgu, nak ya bari lah. Bari, bari semacam. Nak bari semacam. Oh, cikgu. Berapa air? Nak tu, nyamai tak? Tak jadi. Tak jadi lagi tekah tu. Lepas 5 minit nak, nak pergi beli cing dah. Tak jadi. Tu kena tanya masing-masing kak. Maka peluai dah lah duk ponok ni ngaji. Tu dia dah. Kedulapannya, kedulapan daripada 13 perkara tu mana? Duduk antara dua sujud. Ha ni yang bila. Duduk antara dua sujud. Antara dua kali sujud. Duduk antara dua kali sujud. Kita sujud dua kali. Lepas tu celah tu, tu kita duduk. Duduk tu lah masuk dalam rukun. Masuk dalam rukun. Nampak tu dah? Kesembilannya, kesembilan daripada 13 perkara. Membaca tahiyat akhir. Membaca tahiyat akhir. Tahiyat ataupun tasyahud hatullah tu. Kalau kecet tasyahud pun, yo iktibar di asyhadu Allah tu. Kalau kata tahiyat yo iktibar betul at-tahiyah ni. Kira gimari hatullah. Hatullah berlaku. Tu. Membaca tahiyat akhir. Tahiyat akhir. Pas bila sebut kata akhir, ya ada tahiyat awal. Pas mai subuh ada awal ada tahiyat. Ada, ada so ya. Bawa mana akhir ada awalnya. Kecek tahiyat akhir tapi muradnya yakni waktu itu. Tahiyat akhir itu yakni tahiyat yang diiringikan dia dengan memberi salam. Yakni tahiyat yang diiringi akan dia. Tahiyat yang diiringi akan dia dengan memberi salam. Ha, tu murad dengan tahiyat akhir. Tahiyat hak lepas pada tu, tu wisalai dah. Kalau gitu, semai subuh? Yelah, ya sekali tu ya. Tak panggil, orang panggil akhir kot. Kerana murad dengan akhir tu, tahiyat yang selepas pada tu, tu wisalai dah. Dah tu dah. Nampak tu dah. Sama ada semayat tu 2 rakaat, 3 rakaat, 4 rakaat pun sama je. Selepas pada tu, kita wisalai, tahiyat tu panggil tahiyat akhir. Hak tu rukun kena baca hak tu. At-tahiyyah ada huruf syarat dia pula. At-tahiyyatu lillah. Hak tu sekurang-kurang dia. Sekurang-kurang dia. Lagi akan datang.
baca tahiyat akhir hak tu. Hak tu masuk dalam rukun. Nampak dah? Kesepuluhnya, kesepuluh daripada 13 perkara. Salawat akan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salawat akan jadi atas Nabi lah. Ha, kecek dengan tu arak ke. Salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita baca salawat sekurang-kurangnya Allahumma salli ala Muhammad sekurang-kurang. Tamu sayyidi ya tu eh. Beradab. Kalau tak saya tambah pun tak apa, tapi yang ingin kata bida'ah oh, sudahlah orang tambah. Ha, kata lagu tu nak jadi kolah. Tu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baca lagu tu. Baca salawat atas Nabi tu mana? Salawat pada tahiyat akhi. Ha, tu kecek tasamuh dia bagi kecek bermudah-mudah. Salawat akan Nabi pada tahiyat akhi. Hai, tahiyat akhi suku, salawat suku. Nah, murad dengan pada tahiyat akhir itu apa? Yakni selepas daripada tahiyat akhir, kena kata lagu tu. Faham? Salawat akan Nabi pada tahiyat akhir, yakni selepas daripada tahiyat akhir. Tahiyat dulu. At-tahiyyatu sapaka asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Siapa situ? Habis tahiyat. Sekat tu. Lepas pada tu, Allahumma salli. Ha, maka selawat duk suku dah, bukan duk tahiyat. Faham tak? Faham tak tu dah? Duk lepas pada tahiyat. Ni, tapi kecek mudah-mudah pada tahiyat ni pada ketika duduk gitu lah. Dah. Tapi murad semua jadi selepas daripada tahiyat akhir. Kita baca selawat, selawat lepas. Kalau kita baca dulu tak sah. Salawat dulu Allahumma salli wa at-tahiyyah lepas tak ni. Ya kena tak ada ada syarat ya pula. Salawat kena tak selepas pada tahiyat. Lagi akan datang belakang tu musanad akan cerita. Kita ni nampak leleh ya di atas subian ni tapi masya-Allah ya. Halusi. Halusi lebih pada kita hok tebal-tebal tengah-tengah lagi kadang-kadang. Buku ni lah buku hok perdu ini, buku rukun syarat ni. Musalli tak wayak sampai tahu tu. Musalli sendiri. Harokok, hasujud tak wayak sampai tahu tu ni. Masalah syarat, syarat-syarat dia tu. Tu dia. Masya Allah juga lah Tuan Husin ni. Tuan Husin Kedah. Tu. Maka kata dia, dia kata. Membaca salawat akan Nabi pada tahiyat akhir. Nampak tu dah. Jaga malam situ. Kesebelasnya, kesebelas daripada 13 perkara. Kesebelasnya. Tu. Boleh lagi ke? Tak ada pihak nampak belahnya lagi deh. Lama belahnya. Tak agak dah nampak mepeh. Baru ya. Kesebelasnya daripada 13 perkara. Duduk bagi keduanya. Ni kau tak mahu lagi suku. Duduk bagi keduanya bagi tahiyat dan solawat. Duduk bagi keduanya bagi tahiyat akhir dan solawat. Ini musanad kita bila masuk dalam rukun. Duduk tu. Duduk untuk tahiyat. Itu rukun. Duduk. Untuk salawat pun rukun. Rukun suku-suku. Setengah ulama yang tak bilang. Dia bilang masuk dari syarat. Kena buat juga. Tahiyat akhir, syaratnya kena kena duduk. Salawat Nabi, syaratnya kena kena duduk. Tak duduk tak sah juga. Jadi kira gimana tu lah. Kena buat belakang. Maka ulama yang tak bilang tu cukup 13 dengan hak mana? Dengan sujud saat ni. Hak ni tak masuk. Hak ni tak bila. Maka 13 lianya. Sujud pertama. Ketujuhnya sujud yang pertama. Ketulapannya duduk antara dua sujud. Kesembilannya sujud yang kedua.
Kesepuluhnya salah tak baca tahiyat. Jadi ikut tu juga. Mari cukup sebelah juga cukup. Nampak tu dah? Kira-kira. Faham tak tu dah? Nampak lagi? Lama kata pengano tak suka kitab lain pula. Lain tak suka musalli ni. Musalli tak ada royak lagu ni. Musalli pun kata 13 juga. Tapi dia tak sebut duduk bagi keduanya. Hak ni, syarat, hak ni masalah syarat. Kesebelahnya duduk bagi keduanya. Al-Qu'ud. Arab panggil litasyahud. Dan salawat. Kena duduk. Kena duduk. Kalau tak pandai baca salawat. Pak kena duduk tak? Kena duduk tak? Salawat tak pandai. Baca hak langgati pada salawat. Ataupun tasyahud tak pandai. Kena duduk tak? Duduk dia rukun suku. Boleh dia baru masuk Islam kadang-kadang. Sebab baru belajar, baru masuk Islam, tak pandai nak baca tasyahud lagi. Semayah dia tu, kena duduk juga situ. Duduk sekadar masa tasyahud. Maka diberi uzur bagi dia daripada baca tasyahud. Sebab dia baru masuk Islam. Nampak tu dah? Tu. Sebab masalah rukun dia. Rukun dia. Habis itu. Kedua belasnya, kedua belah daripada 13 perkara tu, 13 rukun tadi tu, kedua belahnya memberi salam. Memberi salam, yakni salam yang pertama. Itu kena kait, yakni salam yang pertama. Sebab pokat begitu, kerana salam yang keduanya sunat hai. Sunat hai, bukan rukun. Bukan rukun. Maka kalau orang tu bisalah sekali, sah dah semaya dia. Assalamualaikum. Nah, sekat tu. Warahmatullah tu sunat pula dah. Assalamualaikum. Sudahlah semaya. Bangun pergi. Pung, sipai-sipai buah baju nak pergi main bola. Tahu mana ada jenis macam tu. Sah lagi, sah. Tapi telajak pula dah ibadat kita dengan Tuhan. Tak malu dia kan. Tu. Maka sunat yang kedua. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. Dengan tidak menambah wabarakatuh atas pendapat yang jumhur. Pendapat yang muktamad. Habis itu. Kata Musannif rahimahullah. Kedua belasnya memberi salam. Salam yang pertama. Salam yang pertama. Ketiga belasnya, ketiga belah daripada 13 perkara rukun tu. Tertib. Tertib. Tu tertib. Tu. Orang panggil gapo tertib. Tu. Teratur, teratur, teratur. Gitu tertib. Teratur. Pada kebanyakan rukun yang tersebut itu. Ni. Tertib pada kebanyakan. Pada mu'zam. Mu'zamil arkan. Tertib pada kebanyakan rukun yang tersebut. Sini kena tertib pada kebanyakan. Tak sempat semayah. Tak sempat berwudu. Berwudu kena tertib semua. Ambil daripada niat. Basuh muka. Kalau kira. Tangan, sapa siku, sapu kepala, basuh kaki. Hak tu kena tertib berlaku hak tu. Adapun masalah semayah, rukun semayah, tertib pada kebanyakan rukun yang tersebut itu. Gana musanya kecek kebanyakan gitu eh. Ya ada dah tu. Tulis itu. Sebab musanya mendatangkan. Sebab musanya mendatangkan. Dengan lafaz kebanyakan ini. Kerana niat dan takbir dan qiyam itu tidak ada tertib. Dan juga
duduk dengan baca tahiyat, dan solawat, tidak ada tertib. Nampak tak ni? Duduk tu rukun juga kan tadi? Duduk pun rukun juga. Lepas tahiyat, tahiyat pun rukun juga. Lepas kau baca tahiyat tu, duduk dulu ke tahiyat dulu? Sekali. Sekali. Teka salawat tu, duduk dulu ke salawat dulu? Ha, bersekali hak tu. Kalau gitu tak ada tertib situ. Nampak dah? Dalam keadaan itu kebanyakan rukunnya berlaku tertib. Bagaimana? Baca Fatihah sebelum pada rokok-rokok, sebelum pada iktidal sebelum pada sujud. Sujud pertama dulu daripada duduk antara. Nampak tu dah? Ha, tu kebanyakannya berlaku tertib. Tapi ada setengah-setengah tak jadi tertib dah. Tak berlaku tertib, bokeh berserta. Sebab tu dia kecek pada kebanyak ke tu. Ini fi mu'zamil arkan, kalau bahasa Arab. Tu kebanyak ke rukun tu, kita kena tertib. Kena tertib. Boleh? Tu dia. Ni kena ajar gitu pada dia. Oi kapung tu, oyak dia. Oyak dia minapok. So. Tu habis dah tu. Ketiga bari tu, bengsyar lah tu. Bengsyar lah tu. Ngorek tak ni kan? Sudahlah tu. Isak pula wey. Isak pula. Ataupun minggu depan pula wey. Seminggu sekali ya kan? Tu kita orang ngaji. Kita orang ngaji kita wasa baru je. Orang kapung ada wasa baru je orang ngatuk dah. Bawang letih malam. Letih-letih hari. Kerja pagi, tengah hari. Hujan-hujan pula. Oh, sejik pula. Sedap. Sejik. Masjid ni ya udara baik lain pula. Dalam masjid. Dengan mozaiknya sejuk. Hujan. Tidur. Tidur lah tu. Kipas sejak besar. Tu sahabat tu. Oi kapung ya. Kau pergi. Tapi kita kena istiqomah. Oi kapung ni kalau ngajar dia kena istiqomah lek kita. Jangan buat relax-relax lek kita. Dia relax dah. Kita relax lagi. Teruk kau pakat relax. Oi kapung ya relax-relax dah cara dia dah. Kita kena istiqomah. Istiqomah ngajar kita. Seorang dua pun ngajar. Mau nampak hari ni mari dua orang. Sok mau 10, 20. Tapi hari ni hujan ni 3 orang yang ngajar. Ngajar. Dia tak lewat kira. Kena ngajar. Kena sang. Boleh tak? Tu. Tapi kalau tak lalu ponok juga, nak baca kitab jawi je getar tangan. Padahal kita hidayatus subyan dia. Kita tak ada payah ni. Tapi dia tak lalu kot ponok, dia getah tangan. Tak tahu tu nak pergi kot mana. Habis itu. Faslun. Hada faslun. Ini satu fasan. Satu fasan. Kata musannif rahimahullah ta'ala. Bermula niat sembahyang. Niat sembahyang tu. Tu. Sama ada sembahyang fardu ke atau sembahyang sunat. Niat sembahyang tu, iaitu niat sembahyang tu atas, berlaku atas 4 martabat. Berlaku ia atas 4 martabat, 4 peringkat. Ada 4 kelah. Masalah niat sembahyang ada 4 martabat. 4 peringkat dia. 4 kedudukan dia. Ada 4 cong. Orang panggil. 4 kelah. 4 bilik. Niat sembahyang ni ada 4 bilik semua. Patut.
kira 4 bilik tu kira kat mana? Han kat dalam 4 martabat tu dengan iktibat, dengan dikirakan segala juzuk niat, segala juzuk-juzuk bagi niat, segala bahagian-bahagian bagi niat. Juzuk niat ada apa? Tulis itu pada juzuk niat. Yakni bahagian-bahagian bagi niat. Sama ada qasad, qasad atau ta'arrud atau ta'ayyun atau ta'yin, katakanlah. Tu. Qasad maksudlah juzuk niat. Ta'arrud maksudlah juzuk niat. Ta'yin maksudlah juzuk niat. Tiga-tiga tu maksudlah juzuk niat berlaku. Maka iktibar gia-gia tu tu ada 4 bilik semua bicara masalah niat. Nampak tu dah? Semayaning baca semayaning kosak saja pada dah. Semayaning kosak serta ta'arrud. Ta'yin tak ada pun tak apa. Semayan ni kena dah cukup tiga-tiga. Haa, tu. Nampak tak? Dan satu semayan lagi kena tambah pula dia lipat. Sekarang lagi. Haa, tu. Lagi akan datang. Nampak tu dah? Tiba juzuk gia-gia dia tu, ada 4 martabat semua. Nampak tu dah? Nampak tu dah? Haa, tu. Kalau iktibar mukoronoh pula, ya kira kot lain pula. Antara istihdad, antara mukoronoh tu, ya kira kot lain pula. Ni iktibarkan di gian bahagian-bahagian bagi niat tu. Nampak tu dah? Juzuk niat nampak tak? Ha. Juzuk takbir, ada apa? Juzuk takbir ada apa? Dua. Allahu, satu juzuk. Akbar, satu juzuk. Dua juzuk ya takbir. Juzuk niat ada apa? Hak tu tengok martabat masing-masing. Tu. Kalau sembahyang sunat mutlak, satu juzuk ya niat. Qasad ya. Depan lagilah. Nampak tu dah? Tu. Maka dia kata bermula niat sembahyang tu iaitu atas 4 martabat, 4 peringkat, 4 nak katakan 4 kelas, 4 empat bicara empat bilik martabat ni maksudnya. Tu dengan iktibar sila juzuknya. Mana martabat tiga martabat tu? Empat martabat tu. Martabat yang pertama, bermula martabat yang pertamanya, martabat yang pertama daripada 4 martabat. Pertamanya iaitu martabat yang pertama tu, ha ni hak ni, sembahyang yang memada pada niatnya dengan qasad jua. Sembahyang yang memada, yang sah dah, yang terpakai dah, tergugur dah tuntutan. Sembahyang yang memada, yang sah dan terpakai dan tergugur tuntutan pada niatnya, niat sembahyang tu. Kita sembahyang kena niat, tak niat tak sah. Nak memada pada niat, pada sah niat dia tu. Oh, memada tu dengan qasad jua, dengan takluk pada memada. Semaya yang memada, yang cukup dan sah dah, terpakai dah pada niat dia tu, memada dengan qasad jua. Yang ni dengan kata aku sembahyang je. Qasad ni aku sembahyang. Aku sembahyang. Qasad sembahyang. Aku sembahyang. Aku sembahyang tu qasad. Ada juga semaya yang kita niat kata aku sembahyang. Sah dah. Jua. Dengan qasad jua. Apa jua? Ha, yakni tidak ta'arud dan ta'yin. Jua tu. Yakni tidak ta'arud dan ta'yin. Tak kena bubuh ta'arud.
tak kena ada takyin mari. Tak kena menentu sabab, tak kena menentu waktu. Dak. Ah tu. Nampak tak dah? Qasad juwuk. Apa arti niat apa? Apa arti sembahyang yang memada pada niat dengan qasad juwuk? Artinya arti niat dengan qasad juwa tu kalau tak ana artinya domih ngaji tu rojak pada sembahyang yang memada artinya arti sembahyang memada pada niat juwa tu. Dengan oh moleknya artinya arti qasad juwa. Arti qasad juwa tu. Tun zahir kot tu. Tapi dah melihat letaknya tak lojak klik pada semaya. Masa tak nampak. Artinya arti semaya yang memada pada niatnya dengan qasad juwa tu. Meniat. Tengok sekaligus tu dah. Tapi waktu zahir kot. Qasad juwa. Tak tengoklah tu. Nyo domain tu. Artinya arti qasad juwa tak ni tu. Gapo? Kita mada semaya tu cukup sah lah untuk niat qasad saja. Apa arti qasad saja? Artinya arti qasad juwa tu meniat akan zat sembahyang juwa. Meniat akan zat akan diri sembahyang juwa. Aku semaya niat kata aku semaya. Dia nampak diri semaya mari dah. Teka Allahu Akbar tu. Dalam hati tu ni aku semaya ni. Akit tangan lagi. Kena buat gapo? Kena hunga. Buat gapo? Tu kena atas jadah. Allahu Akbar. Dia nampak rupa apa? Gambar gapo lah tu? Semaya. Tu. Dapat tu dah. Ha tu. Maka kita niat semaya saja ya. Niat akan diri semaya, diri semaya saja. Kita qasad nak semaya. Aku semaya. Ha tu. Ha mada dah memada. Ha tu dia. Seperti diniatnya, dia ajar lagi, dia ajar lagi. Seperti diniatnya, diniat oleh seorang. Seperti dia niat. Tu nak misal tu. Niat ni misal pada qasad juwa tu. Lagu mana qasad saja tu. Seperti diniatnya, diniat oleh seorang. Yang niat lagu mana? Nawaitu usalli. ni buat misal saja tu. Padahal nawaitu tu bukan diniat lagi. Itu 8 niat ya. Dari hati kita nak nampak marinya. Nawaitu usalli. Artinya saja aku sembahyang. Kalau usalli saja pun. Nawaitu salat. Nawaitu usalli. Tu. Arti nawaitu usalli tu. Artinya sahaja, sengaja aku. Sengajalah oleh aku sembahyang. Tu. Sengajalah aku dan tujulah hatiku bersembahyang. Hatiku sengaja dan tuju hati nak sembahyang. Ha tu. Usalli. Tu nawaitu. Nawaitu siap. tu. Maka akan takbir lalu Allahu Akbar. Tak tanya ada Allahu Akbar. Kau sembahyang ni. Allahu Akbar. Kau sembahyang. Maka sah dah semaya. Ada juga semaya lagu tu. Semaya lagu mana hak tu? Iaitu sembahyang yang memada pada niatnya dengan qasad juwa tu. Iaitu sembahyang tu. Tiap-tiap sembahyang yang tiada mempunyai waktu dan sebab. Ni orang panggil semaya sunat mutlak.
tiap-tiap sembahyang yang tiada mempunyai waktu. Oh, lagu. Kena ke? Semaya yang tak mempunyai waktu. Ya, tiap-tiap semaya ya berlaku lewat waktu. Kalau tak mempunyai waktu tu, kena semaya di mana? Belum pada matahari dijadikan tu. Bila kita semaya lah ni, ada waktu je berlaku dah. Pukul 4, pukul 5. Pak kena ke kacik lagu tu, sang? Eh? Tiap-tiap sembahyang yang tiada mempunyai waktu, yakni waktu itu. Sembahyang yang tidak terikat dengan waktu yang tertentu. Apa itu? Sembahyang yang tidak terikat dengan waktu yang tertentu. Boleh sembahyang telat. Malaikat waktu tahrim lah. Waktu tahrim tu kena istisna. Bukan kalau dalam Mekah tu tak ada waktu tahrim dalam tanah haram. Boleh sembahyang telat 7-11. Itu kelebihan tanah haram. Jadi malah lah kita lah pula. Padahal Allah Ta'ala buka seweng widah lebat tanah haram tu. Tidak ada waktu tahrim. Marina ada lagi Marina? Mekah ada? Habis itu boleh semaya telot. Tak ada mempunyai, tak terikat dengan waktu yang tertentu. Tak ada muqayyadah bi waktin muayyan. Tak ada. Tak ada terkait dengan semaya yang dengan waktu yang tertentu. Tu tak support rawatik. Semaya rawatik ni ada waktu dia. Kalau ba'diyah kena lepas, kalau qabliyah kena sebelum. Semaya sunat zuhur qabliyah kena maya belum pada semaya zuhur. Kalau semaya selepas, tak jadi qabliyah lah, jadi ba'diyah lah. Ada waktu terikat dengan waktu yang tertentu. Waktu tu orang panggil semaya yang mempunyai waktu yang tertentu. Ni dok ni semaya yang tidak terikat, tak terkait dengan waktu yang tertentu dok. Dinamakan semaya yang tiada mempunyai waktu. Tu. Nah, kena wayak lagu tu orang tu orang kampung lama tu semaya yang tak ada waktu. Ya pening tu. Tak ada waktu ke mana? Semaya bila tak ada waktu? Kena maya belum pada Tuhan jadi matahari lagi. Tu kayak gitu. Dan sebab atap kepada waktu hari ni. Dan sembahyang yang tiada mempunyai sebab, yakni tidak terikat dengan sebab yang tertentu. Tu. Tidak terikat dengan sebab yang tertentu, supaya sembahyang gerhana matahari. Nak boleh sembahyang kena terikat dengan sebab berlaku gerhana matahari barulah boleh sembahyang. Nampak tak? Gerhana bulan, gana bulan tu kena terikat dengan sebab tu. Nampak dah? Hak tu terikat dengan sebab. Hak ni dah boleh semaya telak. Boleh mutlak. Semaya ikut nak semaya lagu mana, piye mana pun boleh. Hak ni lah hak ulama dulu, hak wali-waliullah beribu-ribu rakaat sehari dan ada wakdai tu. Hak mana? Hak mutlak ni. Ni hak tak ada waktu ni. Tu. Seribu rakaat seorang sehari-hari. Allah akbar. Allah taufik tu lah. Allah. Semaya aku mana? Semaya lagu mana? Seribu rakaat. Allah mudah ya bagi mereka yang Tuhan Nabi mudah. Mudah ya. Kita tak heran apa. Habis itu kemudian kata dia semaya yang tidak mempunyai waktu dan sebab. Hak ni iaitu sembahyang yang tiada mempunyai waktu dan sebab ni sembahyang sunat mutlak nama dia. Sunat mutlak jadi sunat yang dilepas daripada terikat dengan masa dan sebab. Awak itu mutlak yakni sunat yang dilepas daripada terikat
dengan waktu yang tertentu dan sebab yang tertentu. Ha, tu. Tu apa yang mutlak? Mutlaknya asal makna mutlak, dilepaskan dia. Sunat yang dilepas akan dia. Apa makna dilepaskan dia? Dilepas daripada terikat. Ha, tak kena terikat dengan waktu yang tertentu, supaya sembahyang rawatib tu dak. Ataupun tak terikat dengan sebab yang tertentu, seperti sembahyang gerhana matahari tu dak. Nampak tu dah? Ha, tu orang panggil sunat mutlak. Hak ni boleh sembahyang telawat. Ikut rajin. Rajin. Hak ni. Tu boleh. Khabar semaya, khabar semaya. Sudah bang, sudah bang, sudah bang, sudah bang, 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 bang. Tu dia. Apa? Ha, tu sunat mutlak. Dan yang dihubung dengan dia, dan ni atap kepada sembahyang sunat mutlak. Hak ni walaupun nampak rupa bukan mutlak sangat, tapi dihubung abang ni. Dan yang, jadi dan sembahyang yang dihubung. Dihubung apa dihubung? Jadi dipersamakan hukum. Maksud dihubung. Yakni dipersamakan hukum. Semaya yang dipersamakan hukum dengan dia, dengan sembahyang sunat mutlak. Dengan sunat mutlak. Walaupun tengok rupa zahir itu bukan sunat mutlak. Ia ada sahabat ia juga tu. Nampak tu dah? Tapi dihukum supo kau panggil. Masuk dalam mulhaq. Masuk dalam mulhaq bagi sunat mutlak ni. Ha, tu mana eh? Dihukum supo? Ha, seperti tahiyyatun masjid. Tahiyyatun masjid ni nampak-nampak jadi sebab lah dah. Sebab masuk sejid dituntut semaya. Tapi dak dihukum jadi sunat mutlak juga ni, kena ingat ni. Maka tahiyatun masjid ni dah. Kalau kita masuk bab kita semaya ya, aku semaya, maka hasil dah tahiyah. Nampak dah? Hasil dah tahiyah. Tak kena kata saja aku semaya sunat tahiyatun masjid ni. Usalli. Nawaitu usalli. Allahu akbar. Hasil dah tahiyah. Sahabat dia khilah tu antara Imam Ramli dengan Ibnu Hajar tu, khilah betul kata boleh pahala ke tak kalau tak takyin ni. Ni masalah ni. Tahiyatul masjid je. Semata-mata ni aku semaya saja tu boleh pahala ke tak? Pahala tahiyah tu boleh ke tak? Tu. Khilah pula situ. Seperti tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid ni bolehlah semaya. Bahaya tu dah. Boleh semaya telak. Semaya telak orang ni. Habis. Lagu mana? Kita niat semaya saja ya. Tak kena tak usalli sunnata tahiyyatin masjid dak ni. Hok ni kalau kata nawa itu usalli, usalli saja. Aku semaya pun hasil dah. Hasil dah. Kerana dia masuk dalam semaya yang tak punya waktu dan sebab. Tapi masuk dalam mulhaq lah. Masuk dalam mulhaq dia. Tu. Ha. Nampak dah? Dan minta hujan. Ha, hok ni sekaligusnya. Minta hujan ni tulis sikit betulnya. Bermula yang zahir itu sembahyang minta hujan ini termasuk dalam sembahyang yang mempunyai sebab. Itu masuk dalam punyai sebab. Itu dia. Orang panggil zu sabab. Minta hujan ni kita bahasa Arab panggil apa? Istisqa. Istisqa ni masuk dalam yang mempunyai sebab weh. Hak zahir tu dalam kitab banyak ke tu. Maka kalau kita kira sungguh, kalau semata-mata niat semaya tu sah ke tak? Sah ke tak?
Itu kalau itiskok. Kalau itiskok aja. Kalau turut dalam kitab ni Datuk ni ni, maka soh lah semata-mata semaya tu. Dalam harta tu baik kita jaga. Jaga lagi mana kena takyin kata. Boleh. Tu nak jadi tipok amalan kita tu lah. Baik kita takyin. Apa? Orang panggil sabab. Punya sabab tu sabab mukorin tu. Istisqa' tu. Sabab ni ada pula sabab mutaqaddim, sabab mutaakhir, sabab muqarin. Ya tiga pula sabab. Kau punya sabab sendiri tu. Sabab mutaqaddim tu supaya dengan kita semaya banyak. Semaya banyak ni ya, ya sabab. Sebab orang mati. Kena mati dulu, barulah boleh semaya. Maka sabab berlaku dulu orang panggil. Sabab berlaku dulu daripada sembahyang. Maka dikatakan sabab mutaqaddim. Ada sabab mutaakhir. Sabab yang kemudian daripada semaya. Semaya sudah barulah berlaku sabab. Lagu mana? Kalau sabab tu kalau kia sungguh duk lepas pada semaya lagi. Mana? Semaya ihram. Sunat ihram. Ah nak ihram, tak ada ihram lagi semaya dulu. Tu. Lepas pada semaya siap tu niat ihram nawaitul umrata tu ihram wa ahramtu biha katakanlah tu ya bubuh juga dah sembah istikharah tu kok ni pun kalau kita ada sebab juga tu istikharah tu sebab mutaakhir tu kalau kira. Lepas lagi dah. Semai hajat tak apalah. Semai hajat ni pakai maklum dah. Hak tu dihubung masuk oleh sunat mutlak. Sampai tu nak semai tak boleh lewat tu tahrim. Semai hajat. Lepas pada asar tu orang tak semai dah. Hajat. Tu. Ni semai hajat lepas pada asar. Orang tak semai dah. Nah, kalau nak semai ke semai dulu pada asar. Pada semai asar tu. Karena orang panggil masuk dari sunat mutlak lah. Dan juga tak boleh berlaku semaya sunat mutlak tu lewat waktu tahrim tu. Nampak tu dah? Kalau semaya. Itiskok ni masuk dari sebab mukorin. Kalau kira sungguh ni. Sunat wuduk tu pun masuk dari sahabat juga. Tu. Sunat wuduk masuk dari sahabat mutaqaddim. Sebab mi'ah semaya tu lah. Ditutupkan sunat semaya lepas pada tu. Tu masuk dalam sunat sahabat juga tu. Tapi ia kecek dihubungkan. Tu kena kira situ. Dihubungkan. Benda tu ada sebab. Bahara. Benda tu ada sebab. Tapi tu kita takdir saat ni. Allah. Saat ni tulis lagu mana dah baik? Betul minta hujan tu. Asal? Kita tak sedobek tu, kita tulis mula. Betul seperti tu, tulis mula. Bermula segala sembahyang. Oh, itu. Bermula segala sembahyang yang dimisal oleh musannab
apabila ditilik pada zahirnya, maka dikatakan sembahyang yang mempunyai sebab. Tetapi dihubungkan hukumnya, dihubungkan hukumnya dengan sunat mutlak. Pada pihak terlepas tuntutan dengan semata-mata niat sembahyang, adapun untuk menghasilkan pahala maka berkata Ibnu Hajar, mesti menentu sebab juga. Dan berkata Syekh Romli, tidak mesti menentu sebab. Bahkan dapat pahala dengan semata-mata niat sembahyang. Dengan semata-mata niat sembahyang jua. Habis itu. Tu dia. Betul tu. Tu. Tok Syekh Romli jadi ringan, sedap pula. Jadi pula Syekh Ibnu Hajar yang getak pula buku tu. Getak kena takyin juga. Takyin waktu, takyin sebab juga. Semaya sunat minta ujian, kena takdir kata minta hujan. Tahiyatul masjid, kena takdir kata tahiyah. Dah. Semata-mata semayah tu, tak asyik juga. Syekh Ibn Hajar kata. Semayah hajak. Takdir kata semayah hajak. Barulah hasil pahala hajak tu. Nampak tu dah? Pahala semayah hajak tu. Adapun pahala semayah, pahala semayah, gana boleh kata sah dah. Kerana tergugur dah. Kalaulah kita tak niat lagu tu, haram dosa kita. Kita buat kerja, orang panggil talabus bil ibadatil fasidah. Buat kerja dengan amalan yang yang tak sah. Buat kerja dengan ibadat yang rusak tu haram. Kita nak semaya kita dah. Saja aku tak setak tak sesinya ni. Allahu akbar. Buat upa semaya tak ada niat. Apa hukum haram tu? Haram. Maka kena buat, we kena cara, barulah tak haram, tak berdosa. Buat lagu mana kena niat. Maka niat semata-mata niat ni, untuk nak menggugurkan dosa saat ni tu. Dosa kita buat amal ibadat dengan tak ada niat tu, tak boleh. Maka niat semaya tu untuk nak menggugurkan, apa nama, tuntuk tetu saja. Adapun nak mendapatkan pahala untuk khilaf pula. Kena menentu ke tak? Menentu sebab tu ke tak? Imam Romli kata tak apa, tak nak menentu pun tak apa, boleh pahala dah. Semata-mata niat pun tak apa dah. Syekh Ibn Hajar kata
kena menentu juga, mesti menentukan sebab itu. Maka tengok zahir sekaligus tu, duk makan belakang tu. Tahiyatul masjid masuk dalam sebab juga. Sebab mutaqaddim minta hujan ni masuk dalam sebab muqarin. Istiqarah ni masuk dalam sebab mutaakhir. Sunat wuduk ni masuk dalam sebab mutaqaddim. Gitu lah. Tak apalah tu dah. Pergi dulu, pergi dulu. Seperti tahiyatul masjid, menghormati masjid. Kita masuk masjid ni, cara hormat dia kena sembahyang. Kalau masuk dalam Masjid Haram, cara hormat dia kena tawaf. Tawaf. Tu. Masuk dalam Masjid Haram ni, hormat menghormati Masjid Haram kena tawaf Baitullah. Tawaf itulah hormat dah, tahiyatul masjid dah. Tu. Tapi kalau masjid yang lain-lain, kita sembahyang tahiyah dan minta hujan, minta istisqa, minta hujan. Ni tak ada minta dah hujan dah ni. Dan sembahyang hajat, sembahyang hajat, ada hajat tu, hajat ni, hajat yang masa duniawi atau ukhrawi. Katakanlah selama mana hajat tu tak jadi maksiat dengan Allah Ta'ala, maka boleh kita sembahyang. Sembahyang sunat hajat, sembahyang hajat. Dan istikharah, menuntuti pilihan dari Allah, menuntuti pilihan dari Allah Ta'ala, minta tu yang pilih bagi kita. Kerana Allah Ta'ala lah lebih tahu benda tu kebaikan ke atau kejahatan bagi kita. Maka minta serah dia lah. Hakikat istikharah ni tawakkal dah. Tawakkal kepada Allah Ta'ala. Dan sunat wuduk, sunat wuduk, sunat yang berlaku dengan sebab kita ambil wuduk, ambil wuduk. Tu. Lepas tu nak kau dulu sunat wuduk. Lepas pada sunat wuduk tu, yo air semaya kita ni sunat ambil baru dah. Orang panggil tajdid wuduk tu lah. Air semaya ada tu ada lah, tapi sunat kita ambil air semaya semula. Bila kau sunat ambil air semayang semula? Lepas daripada kita berlaku semayang dah. Faham tak dah? Kita semayang siap dah ngorek. Lepas tu semayang dah ada air, air semayang dah lagi. Nak semayang isya tu sunat tajdid semula. Sunat tajdid semula. Tak semayang semula pun tak apa, tapi sunat kita ambil semula. Malaikat semayang sunat wudu. Hak ni tak masuk. Lagu mana? Bila kita sembahyang sunat wuduk dah, adakah ditajdid wuduk semula? Hak tu tak sunat. Lama kata bila sembahyang, mai sembahyang wuduk dah, kalau tajdid wuduk pula. Lepas tu bila tajdid wuduk dah, sunat wuduk pula. Bila sunat wuduk, sunat tajdid wuduk pula. Tu jadi dud lagu tu. Tasasul lagu tu sok patukmu. Maka tak sunat sang wei. Lihat dah. Lepas pada kita sembahyang sunat wuduk siap dah tu, tak disunatkan kita ambil wuduk semula. Tu sebagai tajdid wuduk tu tidak sunat hak tu. Tak sunat. Murad dengan sembahyang-sembahyang yang lain pada sunat wuduk tu. Dan tahajjud, tahajjud sembahyang tahajjud. Tu aku sembahyang bangun lepas pada tidur, bangun mari tengah malam saja aku sembahyang. Hasil pahala tahajjud. Hasil pahala tahajjud. Pun tak apa dah. Atas pendapat Syekh Romli itu hasil lah. Dan lainnya, lain daripada, lain daripada sunat yang tersebut tu lah. Lainnya apa lagi? Seperti sunat ihram, kita katakanlah. Seperti sunat ihram dan sunat masuk rumah. Yalah belakang tu, sunat musafir tu masuk belakang. Masuk belakang. Nak musafir dah woi. Semaya dia rakaat. Saja aku semaya. Hasil dah. Hasil dah. Kelik daripada musafir, sunat semaya. Tu. Masuk rumah, sunat semaya. Semaya di mana? Semaya mana, sang? Di pintu. Semaya mana? Semaya tempat semaya tu lah. Sejik kan rumah kita nak masuk dah ni.
ada balasan tepi. Masuk semayang sunat dulu nak masuk rumah. Tu ya, mau semayang di pintu. Masuk rumah kan. Tu dia. Jelah juga sunat masuk rumah, sunat musafir, sunat kembali daripada musafir. Tu. Jelah juga tu. Habis tu orang hak haji, orang klik daripada haji tu eh. Sunat dia tu jangan masuk rumah lagi. Dia bukti ke masjid mana dulu dari kampung dia. Dan semayang sunat dulu. Tu, semayang sunat dulu. Jangan terus masuk lagi. Orang panggil lagi mana? Apa hikmat tak ingat dah. Dalam kitab Manasikul Haji hak baca dulu lah. Hot shout out. Tu, dia ada tu hikmat tak ingat lah. Maka kata musannif rahimahullahu ta'ala, dan lain lagi, lain daripada yang tersebut. Apa yang lain lagi? Bayan pada lainnya tu, daripada tiap-tiap sembahyang yang dikosat dengan dia, dengan sembahyang tu dikosat, dituju, dikehendak dengan dia, memperbuat, jadi semata-mata memperbuat sembahyang jua. Nak sembahyang sudah. Tu, nak sembahyang. Tiap-tiap sembahyang yang dikosat, yang dikandak dan dituju dengan dia dengan sembahyang tu, akan memperbuat, jadi semata-mata membuat sembahyang jua. Tu, kosat nak sembahyang je. Ikutlah sembahyang apa-apa pun. Kalau kita misal dah tadi. Kalau kita misal dah tadi. Habis kat tu. Pada dah. Kemudian kata, dan martabat yang keduanya iaitu sembahyang yang memada dengan qasad dan ta'ayyun. Kena dua tu. Kan ada dua perkara tu. Artinya meniat akan. Ni pun nyata tengok ni. Artinya arti qasad dan ta'ayyun tu. Tu. Nyata situ. sekat tu dulu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil muslimin wa ala alihi wasallam. Allahumma inna na'udzu bika min 'ilmin la yanfa'u wa qalbin la yakhsha'u wa 'amalin la yurfa'u. Nas'aluka 'ulumana nafi'an wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbalan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbana i'tarafna bi anna naqtarafna wa annana asrafna ala ladha ashrafna wastur lana awrati wa aminir rawati waghfir liwalidina wal ahli wan ikhwani wasairin khilani au jiratin au suhba wan muslimina ajma كل لحظة الأبدا ترتدي قولا وفعلا كرما وارزق كل حلالا دائما واخلالتك يا علما واقض عنا ربنا كل الديون